Tuan-tuan dan puan-puan, besok adalah hari penamaan, di mana hari penamaan merupakan titik bermulanya untuk tempoh kempen pilihan raya kita, di mana kali ini pilihan raya ini adalah yang terpenting dalam sejarah tanah air kita. Maka saya berharap tuan-tuan dan puan-puan, kita kena tahan, kita kena bertegas dengan apa yang kita perjuangkan selama ini. Jangan kita terpedaya dengan politik kewangan oleh Barisan Nasional.各位朋友，明天是我们的提名日，明天开始，我们要面对未来15天的竞选期。未来15天，你可以知道这个日子不好过。国政一定用最肮脏的手段来面对这次的大选，用最多的钱来面对这次大选，用种族、用宗教来炒作每一个人的情绪。 所以我希望每一个人，我们要坚持多一分钟，不要害怕。再过15天，我们希望可以看到一个更美好的马来西亚。Kita berharap lepas 15 hari tempoh kempen ini, maka kita dapat lihat satu Malaysia yang baru, yang penuh dengan harapan, yang berjiwakan rakyat. Ini adalah penting kerana kita sudah melalui perjuangan beratus-ratus, beribu-ribu kilometer. Ini adalah perjalanan yang terakhir, kilometer yang terakhir untuk kita menuju ke Putrajaya, betul tak? Jadi kita jangan berputus asa, jangan kita terpedaya dengan apa yang diserang, serangan yang dilancarkan oleh UMNO Barisan Nasional terhadap kita. <音>我们希望大家明白，民主斗争是一个长远的路程。我们走了这个几千里路，现在这个是最后一里路。 应该用最坚强的决心去走完，不要害怕。有钱，国政钱太多，是不是？钱照的，票照同明年。<笑>我们明天提名，我们会要求用火箭的标志来竞选，我们会要求。 用行动党的标志来竞选，但是如果选举官没有允许，不让我们用火箭的标志来竞选，我们希望大家明白，接下来的日子，不管有没有火箭，只要是明年的陈院长，大家都要支持。有目睭，支持目睭；有狗友，支持狗友。 卖惊，无需要惊，狗肉真重要诶！因为国宾马路是超卡，爱打狗肉，无打狗肉意味着超卡，所以狗肉真重要诶。今日 mungkin dah calon-calon DAP kena menggunakan lambang PAS dan keadilan untuk bertanding di Semenanjung. Kita pilih bertanding untuk di atas tiket PAS jika kita tidak diberi roket untuk bertanding. Kita guna PAS kerana ini adalah kita nak menunjukkan bahawa PAS bukan lagi parti yang awak kenali sebelum ini. PAS sekarang adalah satu parti yang menjiwakan rakyat. Mereka memperjuangkan negara berkebajikan. Mereka menjaga kebajikan rakyat. Dan kali ini mereka juga hantar calon-calon bukan Muslim untuk bertanding. Ini menunjukkan bahawa PAS sekarang adalah satu parti yang terbuka. Cici Chua, Cici Chua, Kui Kau Tong, yang u geng suan, u le suan ku, yang pai chulai, mesti jie huan na, mesti jie hui jiao tu.
安排出来给好山人包给有基督教徒，从来不发生，头知道发生，各地做好，各地阿里阿姨他们各会议室各会山库，一排出来好山人都是一个叫做福方桥的等人，一是 Christian 基督教徒。你这只爪不排出来跟拿出来跟算，我不是回教徒，所以证明阿弥，证明安息马华大吉高公，别再支持回教东，因为阿爱支持，阿爱支持回教国，这是天路，这叫做大炮声。所以希望阿大家朋友无需要惊，因为咧国宾把你真阿错，真阿错。要看到肉鸡，你先看到鬼了喂！看到鬼未困啊，穿山咧未困啊，大大咩未困啊？都别啊，卖好肉各地的精算，卖好肉鸡精算，一家肉鸡。特别就是刀，要见无肉鸡么好，人心里面爱有肉鸡，人心就爱有肉鸡，人爱好肉鸡，气鬼鸟。我们要做什么？中国有神舟五号，我们叫做神舟五十五号登陆月球。神舟五十五号就是五月五号，我们一起来换政府。好，当家的伙伴，马拉维塞蒂亚阿甘马曼加雷加，阿巴亚塞乌扎甘，但塞伊memohon。Semua rakyat dengan satu hati, jangan kita takut, kita sama-sama mendepan dengan Barisan Nasional. Karena Barisan Nasional pihak jahat betul. Apa-apa hela mereka akan gunakan selagi mereka nak guna dan menang pilihan raya. Mereka telah melontarkan begitu banyak duit di negeri Pulau Pinang.Lebih 600 bilion 600 juta di negeri Pulau Pinang. Apabila mereka menang nanti, mereka akan pastinya mereka dapat duit 10 kali ganda, 20 kali ganda balik. Jangan kita terpedaya dengan semua ini. Jadi untuk generasi muda, generasi yang akan datang, kita kena sama-sama berjuang untuk menyokong Pakatan Rakyat, kerana Pakatan adalah harapan rakyatAkhir sekali, saya berterima kasih kepada semua dan saya ingin mohon kita sama-sama berjuang. Meneruskan perjuangan untuk perjalanan yang terakhir untuk menuju Putrajaya. Sekian terima kasih dan diwarkan. Terima kasih, Tatia.